Takut bikin padan habis. Ini jauh dia. Bermula daripada sekarang. Boleh sekali bau sekali je lah. Campak je. Wow. Habis. Apa kabar dah habis? Tak. Aduh, kecoh ah Abang Mali orang ni. Tak benar ke je? Dah ada dah. Habis. Satu bola saja. Kumpulan seterusnya. Alah. Tenang je. Okay, bye. Bertatut. Bola daripada jauh tu sekarang. Satu minit, satu bola, satu percubaan bermula daripada sekarang. Semua dekat ni. Tak masuk. Tak masuk. Tak masuk. Yes, yes. Tak masuk. Tak masuk. Yes. Last. Lagi. Last one. Sekarang satu bola satu percubaan. Okey, try. Wah, dah start. Oh, bagus satu bola. Oh. Eh, bola haram. Eh, mana apa dia dekat? Satu. Tapi tak ada bola haram. Ah, saya mah dua. Ah, dah. Oh, satu. Okey, tak apa. Bola haram tak masuk. Bola haram tak masuk. Okey.